Zéro. Un. Deux. Trois. Quatre. Cinq. Six. Sept. Huit. Neuf. Dix. Onze. Douze. Treize. Quatorze. Quinze. Seize. 17, 18, 19, 20, 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28, 29, 30, 31, 32. 33, 34, 35, 36, 37, 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51.
52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100